Menarik hari ini, Menteri Kewangan persoal kenapa rakyat mahu sangat keluarkan wang KWSP ketika ini. Itu bukan langkah yang tepat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Fido Syatir dalam M News. Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz berkata kerajaan akan membebankan generasi akan datang jika sekali lagi memberi kebenaran kepada pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP membuat pengeluaran. Katanya semasa pandemik COVID-19, kerajaan sudah membenarkan pengeluaran sehingga RM71,000 berikutan situasi yang belum pernah berlaku sebelum ini. Menurut Tengku Zafrul, Putrajaya tidak pernah membenarkan pengeluaran KWSP semasa bencana seperti banjir kerana kerajaan telah menyediakan bantuan tunai. Kenyataan itu dibuat ketika kerajaan terus didesak untuk membenarkan pengeluaran lanjut daripada KWSP terutamanya bagi mangsa-mangsa banjir yang terjejas teruk baru-baru ini. Dalam memenangkan kebajikan rakyat, langkah populis yang dicadangkan sesetengah pihak bukanlah langkah yang tepat. Akhirnya, rakyat juga akan terkesan pada jangka masa panjang dan anak cucu kita yang dibebani dengan kos menampung warga tua, katanya dalam satu kenyataan di Facebook. Tengku Zafrul turut mempersoalkan niat pihak yang mendesak penarikan itu atas alasan ia bertujuan untuk membantu masyarakat Melayu. Katanya hampir 50% atau 6 juta pencarum mempunyai baki caruman kurang daripada RM10,000. Hal itu bermakna 6 juta pencarum terbabit tidak menerima manfaat pengeluaran tambahan KWSP. Sebanyak 74% daripada mereka adalah bumi putera dan lebih membimbangkan 79% mempunyai simpanan kurang daripada RM1,000. Jika betul pihak ini ingin memperjuangkan nasib orang Melayu, walaupun maklum ramai yang tidak mempunyai cukup simpanan, apakah niat sebenar memperjuangkan pengeluaran tambahan ini, katanya. Tengku Zafrul berkata, seseorang memerlukan RM240,000 untuk membiayai persaraan mereka selama 20 tahun pada kadar RM1,000 sebulan. Dengan simpanan kurang daripada RM10,000 itu, katanya, 6 juta ahli KWSP tidak akan dapat bersara dengan selamat. Pengeluaran tambahan akan menjadikan jumlah pencarum dengan simpanan kurang daripada RM10,000 meningkat kepada hampir 7 juta orang, katanya. Kebenaran itu jika dibenarkan, tambah Tengku Zafrul lagi, akan memaksa KWSP melupuskan pelaburan sekaligus mengurangkan dividen ahli. Ini akan mewujudkan impak susulan kepada pasaran bond dan saham negara mengakibatkan keruntuhan keyakinan pelabur dalam dan luar negara, katanya lagi. Sekian buat kali ini. Untuk berita yang lebih menarik, jangan lupa like, komen dan subscribe M News. Jumpa lagi.